Masuk ke trek, boleh boleh. Kau apa tu? Wajah sar, alkoholnya boleh tak? Okey, aku baca. Merah kasih. Stop. Satu lagi lagi. Ayo apa dulu? Boleh. Boleh apa nanti? Kau tu kali kan? Bukan ini kalau kalau. Tunggu. Udah bisa? Udah bisa? Iya, kamu bisa. Boleh sah? Boleh ya? Kita boleh boleh satu.
Thank you.